Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat resipi oden yang viral dekat Facebook tu. Jom kita start. Okay, resipi ni mudah je. Korang boleh guna periuk nasi. Kita campurkan 2 paket perencah tom yam, 1.5 paket perencah asam pedas ke dalam 10 cawan air. And then kita tambah 1 sudu gula dan juga garam secukupnya. Okay, kacau. Kalau korang nak kuah cair, korang boleh lebihkan air. Kalau nak kuah pekat, boleh lebihkan perencah lah. Okay, and then kita cucukkan fish ball, fish cake, apa-apa ball lah, tak kisahlah, yang frozen. And then kita letakkan dalam kuah tadi yang dah mendidih, dan kita tunggu sampai masak. And then dah siap lah, sedia untuk dihidang. Takumashi jibun ni nararu sa.